Alamak, lepas lah. Lepas. Lepas, Bi. Apa? Aduh. Pecah, pecah. Yes! Yes! Ami, go! Ami, go! Dia lepas aku punya tu. Jangan datang sini ya. Itu, itu. Ada buku kecil tu. Yelah, betul. Nampak dia. Come here, man. Cast from here. Come here, come here. Don't worry. Oh, dah datang cepat. Come on, Salim. Ini gap lah. Bagus lah. Come, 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 come. Amit. Amit dekat, Amit. Amit dekat.